I think I live stream. Shooting untuk drama Million Kuliah. Mak jap aku ke kanan lagi. Selamat. Okey.
go later. Dengan syuting drama Melancholia akan datang. Okay, stand by. Anda lagi sikit kan? Okay. Hey, silence. Ready? Okay. And action. Ya. Hey. Ya tu berapa orang? Okay. Masa dia budak lagi. Okay, kita fikir yang masa budak lagi. Okay. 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 Okay.